dia makan angin. Dia makan angin. Hup, tangkap anginnya, Dek. Makan up, lep. Oi, makan angin dia, Dek. Menerusi perkongsian video oleh Herti di laman TikTok, kelihatan seorang kanak-kanak sedang duduk di atas motor yang berhenti di lampu isyarat. Gelagat kanak-kanak itu yang kelihatan menangkap sesuatu telah dirakam oleh seorang lelaki yang kebetulan berhenti di belakang motor mereka. Apa yang menghiburkan? Rupa-rupanya, kanak-kanak itu sedang menangkap angin dan memakannya. Rata-rata warganet terhibur melihat telatah spontan kanak-kanak lelaki itu. Dia makan angin. Dia makan angin. Hup, tangkap anginnya, Dek. Makan up, lep. Oi, makan angin dia, Dek. Gila, makan angin, cuy.